Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Hari ini 23 Januari 2023 ya. Sekarang ini saya berada di Lorong Cahaya Kuang. Saya baru saja tiba di sini ya, kerana mendapat panggilan perkhidmatan perurutan di Lorong Cahaya ini ya. Baiklah, seperti biasanya, kepada sesiapa yang sedang menonton klip video saya sekarang ini yang sedang tercari-cari perkhidmatan perurutan untuk wanita sahaja, bolehlah menghubungi saya Nur di talian 018-3201032 untuk maklumat lanjut. Sekian dulu perkongsian daripada saya, Nur Rempek Waira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.